أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua, sihat? Alhamdulillah, summa alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah inayah, pertolongan dan hidayah yang Allah Azza wa Jalla kurnia bekal buat kita malam hari penuh barakah ini sekali lagi dapat sama-sama kita berhimpun di Dewan Baitus Salam ini untuk kita meniti sebuah jalan ketaatan, dan jalan tersebut adalah jalan menuntut ilmu. Semisal yang Nabi SAW sering-sering berpesan kepada kita, man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa meniti sebuah jalan untuk dia mendapatkan ilmu pengetahuan, nescaya Allah Ta'ala pula akan mempermudahkan baginya jalan untuk dia masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bermohon, berdoa kepada Allah semoga sedikit daripada kesungguhan, kesanggupan kita hadir di malam hari ini, sama ada secara bersemuka ataupun secara virtual. Semoga Allah Ta'ala himpunkan kita beramai-ramai di dalam Jannatil Firdausil A'la. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi sebagaimana yang dimaklumkan, sepatutnya selepas daripada kuliah ini kita bersama dengan Al-Fadil Ustazuna Hashimi Hafizahullah Ta'ala. Namun beliau mungkin ada masyakkah, ada ujian dan dugaan dalam perjalanan, tak sempat nak sampai, masih lagi berada di dalam bas untuk sampai ke Kuala Lumpur. Makanya boleh jadi dimaklumkan tak adalah kelas beliau selepas daripada ini. Dan yang berikutnya, semisal yang sahabat kita akhuna Abu Talhah Hafizahullah Ta'ala sebut berkenaan dengan Ustaz Amir Farhan Hafizahullah Ta'ala, beliau sungguh di mata saya, boleh jadi di mata orang lain, walaupun tampak muda tetapi tinggi keilmuannya. Dari sudut penyampaiannya jelas, bagus dan semisalnya. Tapi begitulah dalam kita menyampaikan ilmu pengetahuan ni, kadang-kala ujiannya, kadang-kala orang datang sikit, orang datang ramai. Jadi boleh jadi kita tak cukup menyebar luaskan kot. Tapi ala kullin kita berharap apa sahaja dan siapa sahaja ilmu yang disampaikan ini kita cuba untuk hadir dan kita support. Kalaulah tidak bagi apa kita panggil kenaikan emosi dari sudut kita pun, sekurang-kurangnya saat kita hadir bawa teman-teman, dia mampu untuk menyokong semangat guru-guru untuk terus tabah menyampaikan ilmu pengetahuan. Taib, itu sahaja, barakallahu fikum. Jadi insya-Allah malam hari ini kita akan menyambung kembali pembacaan kitab kita Syarah Hisnul Muslim Hafizahullah Ta'ala, rahimahullah ta'ala, yang mana kitab ini dikarang oleh siapa? Syekh Sa'id bin Ali bin Wahhab Al-Qahtani rahmatullahi alaih, yang mana hari ini kita akan sambung pada tajuk yang ke-58. Okey. Jadi pada pertemuan yang sudah kita dah pun menyebut berkenaan dengan doa at-ta'ziyah, doa menyampaikan ucapan ta'ziyah. Jadi kalau kita buat sedikit recap ataupun sedikit ulangan berkenaan dengan apa yang kita dah bahas pada pertemuan yang lalu, makanya ada insan di atas muka bumi ini yang Allah Azza wa Jalla cabut nyawanya awal. Kalau tak kena pada kita sekalipun, dia sangat boleh berlaku kepada orang yang lain. Jadi hadis yang kita dah bacakan pada pertemuan yang sudah, makanya Nabi SAW ajarkan kepada kita saat seseorang kehilangan orang yang tercinta, orang kesayangannya, maka Nabi ajar kita untuk sebut apa? Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Jadi doa ini kurang-kurangnya kita sekarang berada di zaman tiba-tiba je kita dengar ada orang meninggal. Kan? Sedar tak sedar baru minum lepas 1 bulan lepas, 2 bulan lepas, 2 minggu lepas minum dengan dia, tiba-tiba kita dengar minggu ni dia dah tak ada dah.
Jadi di antara hal yang boleh kita sampaikan ucapan kepada ahli keluarganya yang mana mereka ini kehilangan orang yang mereka cintai dengan mengucapkan semisal yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, innalillahi ma akhadha, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla punya kuasa dan hak untuk ambil apa yang dia nak ambil. Walahu ma a'ta, dan Allah ada kuasa nak bagi apa yang dia nak bagi. Wa kullu syai'in 'indahu bi ajalin musamma, setiap sesuatu itu di dalam muka bumi ini ada qadarnya, ada tempohnya. Dan Nabi sebut umat Nabi sallallahu alaihi wasallam umurnya berapa tahun? 60 sampai 70 tak. Jadi kita pun tak tahu bila kematian akan menjengah kita, akan menjemput kita. Maka dengan itu kita dituntut untuk terus menerus menambahkan nilai taqwa dalam hidup. Saya teringat akan sebuah pepatah Arab ataupun sebuah syair yang dilantunkan oleh seorang penyair Arab. Dia kata apa kepada kita? Tazawwad minat tuqa fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajri wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri. Apa ucapannya? Apakah maksud ucapan tersebut? Dalam kehidupan ini, tazawwad, yang kau nak kena top up, yang kau nak kena tambah dalam hari-harimu adalah nilai taqwa. Jadi kita belajar apa yang terkandung dalam Hisnul Muslim ni, bukan nak bagi tahu kita ni bagus, bukan nak bagi tahu kereta kita hebat, motor kita laju, kita boleh datang kemari. Tak. Tapi kita hadir kemari nak tuntut ilmu ni pasal kita nak ada bekalan. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran, وَتَزَوَّدُوا, sebelum kalian balik bertemu aku, bawalah bekal. فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, dalam banyak-banyak bekalan yang terbaik adalah taqwa. Jadi penyair tu kata, tazawwad minat taqwa, tambahlah ketakwaan dalam hari-harimu. فَإِنَّكَ لَا تَدْرِي, sebab engkau tak pernah tahu. Apa yang kita tak tahu? Idza janna lailun hal ta'ishu ilal fajri, apabila malam mula menampakkan dirinya, apabila malam mula menjelma, kau tak pernah tahu adakah engkau diberi izin untuk hidup sampai besok pagi. Tak ada orang boleh bagi tahu. Saya rasa sampai ke 10 ni pun saya hidup lagi, Ustaz. Siang tadi saya dah pergi gym kot, siang tadi saya dah minum kopi tongkat Ali dah kot. Takkan mati pula. So tak boleh. Tak ada orang boleh bagi jaminan. Sebab penyair tu kata apa lagi? Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, berapa ramai orang yang sihat tubuh badan mati secara mengejut, mati secara tiba-tiba. Wa kam min saqimin, berapa ramai orang yang sakit yang kita kenal, asyahinan minad dahri, sampai hari ni dia masih hidup lagi. Padahal sakit dah puluh tahun dah. Sakit dah belah-belah tahun dah. Yang sepatutnya kita kata, doktor pun kata ini tempoh riwayat ni boleh lama, paling lama pun 1 bulan, 3 bulan. Tapi kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, walahu ma a'ta, Allah boleh bagi umur ikut kadar yang Allah Taala nak. Jadi disebabkan itu, kita bacalah doa takziah ini ketika ada seseorang di kalangan kita kehilangan orang yang dia cintai dan tersayang, macam yang diajarkan oleh Nabi, fal tasbir wal tahtasib. Setiap di kalangan kita akan diuji, maka orang yang baru diuji sebentar tadi, kita katalah kepadanya, hendaklah engkau bersabar, hendaklah engkau muhasabah. Muhasabah ni maksud dia apa, Abu Talha? Cek balik. So muhasabah dekat sini artinya berharap. Berharap. So hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, maksudnya hendaklah engkau cek diri engkau sebelum sampai hari engkau dicek. Pun betul juga. So dekat dalam ayat ini, wal tahtasib ini, dia bukan muhasabah kenang-kenangkan sahaja, tapi kenang-kenangkan juga dalam keadaan kau berharap pada Allah Ta'ala. Faham tak Kak? So kita kata kat orang, sabarlah, berharaplah. So apa yang dia nak harapkan? So kita bagilah lagi nasihat-nasihat dan ucapan-ucapan yang membina untuk dirinya. Taib, itu yang kita dah bahas pada pertemuan yang sudah. Adapun hari ini kita akan sama-sama berbicara tentang tajuk yang ke-58, iaitu bacaan ketika memasukkan mayat ke dalam liang kubur. Di antara hak seorang Muslim ke atas seorang Muslim adalah yang 5 ataupun 6 tadi. Nabi kata, idza laqitahu fasallim alaih. Apa hak yang pertama, Abang Farid? Saat saya bertemu dengan Abang Farid, saya nak kena buat apa dulu? Bagi salam. Dalam matan yang lain, Nabi kata ada 5. Yang pertama, raddus salam. Apa maksud raddus salam? Jawab salam. Dekat sini ada dua hadis, ada 2 matan. Satu Nabi kata 6, satu Nabi kata ada 5. Yang 6 tu Nabi kata apabila engkau bertemu dengan seseorang, engkaulah yang kena mula bagi salam. Dalam yang kelima tu Nabi kata raddus salam, kena jawab salam, ahlan wa marhaban. Insya-Allah, tabarakallah. Ni sahabat saya daripada Penang sampai jauh ni, insya-Allah. Barakallahu fiikum. Ala kullin jamaah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hak seorang Muslim ke atas Muslim ada 6.
Nabi kata, kalau engkau bertemu dia, engkau start bagi salam. Yang kedua apa Islam? Wa idza da'aka fa'ajibuhu. Kalau engkau dipanggil, diseru, maka sahutilah. Tadi Syahir bagi tahu, Abang Fadil ajak breakfast, hari Merdeka, nak kena buat apa ni? Tak, turutilah, tambah-tambah bak makan free. Kan? Taklah ini. Kalau orang panggil, pilah. Teman-teman pula panggil, kan? Nabi kata, la taruddul hadiyah. Jangan engkau menolak hadiah. Kalau ada orang memanggilmu, Nabi kata jawablah. Dan yang ketiga apa? Wa idza stansahaka fansah lahu. Kalau ada orang minta nasihat dekat IT, nak kena buat apa? Kena bagi nasihat. Walaupun sebatas apa? Ittaqillah. Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, wa idza atisa fahamidallah fashammithu. Apabila seseorang bersin kemudian dia sebut alhamdulillah, apa nak kena sebut? Yarhamukallah. Wa idza marida fa'udhu. Yang kelima, kalau dia sakit pi ziarah. Dan yang terakhir, kalau dia mati fa'udhu. Wa idza mata fa'atbi'hu. Kalau dia mati, iringilah jenazah dia. Silakan. Ikmal, sakit, syafahullah syifaan ajilah. Apa yang kita dah belajar pada pertemuan yang sudah, doa untuk orang sakit. As'alullahal azim rabbal arshil azim an yashfiyah. Aku bermohon kepada Allah yang maha agung, yang memiliki arasy yang maha besar dan maha agung, semoga Allah Ta'ala menyembuhkan beliau. Jadi kita doa semoga teman kita yang Allah Ta'ala uji, dia aksiden ke? Aksiden, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Luka dia menjadi lebih teruk. Jadi sidang penonton dan juga hadirin hadirat kita yang Allah Ta'ala bekalkan kesihatan ini, sepatutnya kita tidaklah berasa gembira di atas musibah yang menimpa teman kita, dan sepatutnya seorang yang belajar tentang Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia senantiasa akan mendoakan kebaikan dirinya dan juga orang lain. Sebab agama ini agama Islam dan agama ini agama salam, agama penuh kesejahteraan. Sejahtera untuk kita, sejahtera juga untuk orang lain. Dan kita bukan nak masuk syurga seorang-seorang, kita berharap kita dan teman-teman kita yang lain dapat berhimpun dan bersanding beramai-ramai dalam jannatil firdausil a'la. Amin ya rabbal alamin. Taib, jadi orang yang hidup dia mesti akan mati. Semisal yang Allah kata kullu nafsin dha'iqatul maut. Dan kita belajar tadi hak seorang muslim ke atas muslim ada 6 tadi. Apabila ada orang mati, iringilah. Maka dalam ramai-ramai yang pergi iringi jenazah tersebut, maka di sana ada yang ditugaskan untuk jemput jenazah tu masuk ke dalam liang lahat. Ada pula yang diminta untuk mempersaksikan apa yang sedang berlaku. Ada pula yang dijemput untuk sampaikan tazkirah di atas tanah perkuburan. Sebab siapa pun kita, setinggi apa pun jawatan dan kedudukan kita, sesehat apa pun tubuh badan kita, sebagus apa pun kita jaga makan dan juga minum, apa lagi kita nak sebut, seputih apa pun uban di wajah kita, kemudian kita pergi color kembali nak jadikan tampak muda, dan akhirnya kita akan masuk ke dalam kubur juga. Dan Nabi kata apa dalam hadis? Walan yamla'afahu illa turab. Ketahuilah, setiap di kalangan kita yang hanya akan memenuhkan mulutnya nanti hanyalah sebatas tanah. Kita duk bangga dengan kita punya tomahawk, dengan kita punya wagyu, dengan kita punya pasta, nasi kandar yasim dan bla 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 ni. Dan at last nanti yang akan memenuhkan mulut kita cuma tanah. Namun begitu Nabi kata, wa yatubullahu ala man tab. Allah Taala sangat suka menerima taubat-taubat hamba-hambanya yang ingin bertaubat. Selama mana kita tak mati lagi, taubatlah. Sebab taubat ada expired date. Selalu kita duk ulang-ulang. Bila yang pertama? Ketika nyawa sampai di kerongkongan, macam yang hadis Nabi kata, innallaha ta'ala yaqbalut taubah ma lam yugharghir. Allah Ta'ala senantiasa menerima taubat hamba-hambanya selama mana nyawa tak sampai kerong. Dan yang kedua, ketika matahari terbit daripada barat. Jadi dek kerana tu, sebelum kita sampai kepada dua keadaan ini, taubatlah sungguh-sungguh. Sebab itu kita dianjurkan untuk selalu-selalu pergi ziarah kubur. Nabi kata apa? Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur ala fazuruha. Dulu aku pernah halang kalian, janganlah pergi kubur. Tapi sekarang Nabi kata fazuruha fa innaha tudzakkirukumul akhirah. Sebab dengan jalan engkau pergi ziarah kubur, engkau boleh ingat kepada negeri akhirat. Kadang-kadang kita nak ingat akhirat ni, sampai-sampai kita pilih jalan yang silap.
Apa maksudnya? Kita sangkakan dengan jalan kita pakai jubah, kita ingat akhirat. Kita pakai kopiah, kita bersanding, berkumpul beramai-ramai, kemudian ada seorang tekong sebut, Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia ingat dengan jalan dia berkumpul ramai-ramai macam tu, makin dia ingat kepada negeri akhirat. Faham tak maksudnya? Dia tak semestinya kena ada tekong yang bagi order. Subhanallah, ramai-ramai subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di antara jalan terbaik juga untuk kita ingat negeri akhirat, selain daripada muhasabah sebelum tidur dan semisalnya, yang kita kena bikin macam yang Nabi suruh, pergi ziarah kubur. Dan Nabi tak letak had-had kan. Sebulan sekali, setahun sekali, bulan Ramadan sahaja, hari raya sahaja. Tak ada. So, bila-bila hati ni terasa nak dapatkan peringatan negeri akhirat, pergi ziarah kubur. Sebab Nabi kata apa, di antara faedah ziarah kubur, Syekh Hafifi, apa tu? Selain daripada ingat negeri akhirat, apa lagi? Tadmi'ul uyun, mata yang kering ni akan bergenang dan dia akan membasahi pipi. Dan yang kedua, watariqul qulub, dia mampu untuk melembutkan hati yang qasiyah, hati yang keras. Qaswatul qalb, hati kita ni keras. Kadang-kala kita beralasan nak ingat akhirat, nak ingat Allah, kena dengar nasyid, nak dengar qasidah semata-mata. La, itu cuma wasilah, tapi belum tentu dia menyampaikan kita kepada ingatan yang tulus. Tapi saat kita pergi ke tanah perkuburan, kita tengok batu nisan, kita lihat kepada kubur-kubur yang kita tengok apa, rumput-rumputnya menjalar, kita tengok, ish, dulu waktu dia hidup ni, rumah agam, ada orang gaji duk sapu sampah, duk potong pokok bunga kebun, rumah bersih. Tapi ikhlas dia mati macam ni, kubur dia semak. Dan sebenarnya jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, hal-hal tersebut dapat membangkitkan semangat kita untuk makin ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita akan berharap-harap. Baik. Jadi, ada pihak yang dituntut untuk berkumpul, ada pihak yang dituntut untuk sambut jenazah masuk ke dalam kubur. Makanya hadis yang kita dengarkan ini datang daripada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kata apa kepada kita? Apa katanya? Idza wada'tum mautakum fil quburi faqulu. Apabila kalian meletakkan jenazah kalian di dalam kuburan, maka hendaklah kalian sebutkan ini. Sebut sama-sama, bismillah wa ala sunnati Rasulillah. Dalam sebahagian matan disebutkan bismillah wa ala millati Rasulillah. Bismillah wa ala sunnati Rasulillah pun boleh. Bismillah wa ala millati Rasulillah pun tak jadi masalah. Dengan menyebut nama Allah maksudnya, dan dengan mengikut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi kiranya kita jarang dapat bikin. Betul tak? Dah lepas tajuk, barulah sampai kepada kita tajuk ini. Tapi begitu, jangan sampai kita kata, aduhai, waktu aku sambut ayah aku dulu, aku tak baca pun benda ni. So, kita jangan rasa ghalat dan juga rendah hati ataupun rendah diri. Apa kita nak kena bikin? Kita kena azam. Lepas ni, kalau aku dijemput untuk mengiringi jenazah ke tanah perkuburan dan diizinkan untuk aku sambut mayat, yang aku nak kena baca saat sambut mayat dan letak dia kat dalam liang tu adalah bismillah wa ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam wa ala sunnati Rasulillah, yakni syariat dan jalan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi dah bagi jaminan, ada dua jalan kita tak akan sesat selama-lamanya. Taraktu fikum amrain, aku tinggalkan kepada kalian dua perkara, ma in tamassaktum bihi ma lam tadillu abada. Selama mana kalian berpegang dengan dua benda ni, kalian tak akan pernah apa dia? Al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita cuba ada kelahiran baru, kita sambut dengan sunnah. Ya, kita ajar, kita bagi tahnik, kita tahnikkan dia, kita bagi nama yang baik, kita khitankan dia hari yang ketujuh, ikut sunnah. Maka kita pun berharap saat kita mengebumikan jenazah pun kita ikut sunnah, supaya disambut pun dengan jalan yang Allah ridha, dikembalikan kepada Allah pun dengan jalan yang Allah Ta'ala ridha. Al-Imam An-Nawawi menyatakan dalam Syarihil Muhadzab, dia kata apa? Yustahabbu an yaqula alladhi yadkhulahul qabr inda idkhalihil qabr. Disunnahkan, dianjurkan bagi mereka yang menyambut jenazah untuk diletakkan ke dalam liang, untuk dia menyebut bismillahi wa ala millati Rasulillah atau ala sunnati Rasulillah. Jadi Imam Nawawi kata sunnah lah, dianjurkan. Rugilah kalau tak bikin, rugilah kalau tak buat. Dan saya teringat, kenapa kita semua kena mulakan sesebuah perkara dengan bismillah? Ingat lagi tak Abu Talha? Kenapa?
terputus pahala, terputus kebaikan, terputus keberkatan. Hadisnya Nabi kata apa? Kullu amrin zibalin la yubda'u fiha bi bismillah fahuwa aqta' fahuwa adbar. Nabi kata apa? Setiap benda baik, kalau hang tak mulakan dengan bismillah, maka pahalanya akan terputus, pahalanya akan terpotong. Jadi sebab itu antara hal yang kita nak bikin ketika sambut jenazah adalah menyebut bismillah. Okey. Ada siapa-siapa nak tanya soalan? Tak ada? Bismillah ala sunnati Rasulillah ataupun ala millati Rasulillah. Silakan kawan. Niat ziarah kubur untuk lepaskan rindu. Baik, kita ya, lepas tu? Kita berharap jadi two in one lah. Dua dalam satu. Betul, hati kita ni akan rindu pada perkara yang telah lalu. Tambah-tambah benda yang paling jauh dalam diri insan adalah hari semalam. Semakin kita kejar, semakin jauh dia meninggalkan kita. Jadi kadang-kala hati ni dia ada ishq. Dia panggil asyiq. Apa kita panggil? Kerinduan. Dia muncul dalam diri. Jadi ada keadaan kerinduan ni dia punya kuat sampai membawa kita menuju ke sebuah tempat ingatan. Kan? Boleh jadi macam Abu Talha kata pernah makan mi udang dekat Kuala Selangor bla bla. Kita saat teringat tu, ya Allah, aku pernah jamu makan ayah aku kat sini. Saya macam pernah cerita dahulu, saya lalu dekat MRR tu, saya nampak ada burung-burung berterbangan satu kumpulan. Ayah saya kata waktu dia hidup tu, cantiknya kumpulan burung ni terbang. Jadi ada keadaan bila fenomena tu dia berlaku kembali ataupun keadaan tu dia berlaku kembali, ada burung-burung terbang banyak, kita tengok, aku teringat ucapan ayah aku. So yang sepatutnya kita sebut adalah Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tapi ada keadaan kita terkenang kepada mak dan ayah kita, dan kita terkenang dah lama aku tak pergi ziarah kubur, rindu pula nak pergi ke sana, nak pergi kubur, nak mendoakan, nak bagi salam kepada ahli kubur, maka silakan pergi. Sebab tu saya kata biarlah two in one. Jangan semata-mata rindu sampai mengabaikan sunnah-sunnah di tanah perkuburan. Boleh tak? Jadi kata pergilah. Pasal Nabi kata ala fazuruha, sekarang ni hampa pi lah. Pi. Maksudnya kata atas apa-apa alasan pun pi. Tapi objektif daripada pergi ziarah kubur ni, Nabi kata yang paling besar tu 3. Kalau hati kau keras, dia akan jadi lunak. Kalau mata kau tak pernah menangis, kering aja, maka kalau kau terkenang, at last kau akan masuk dekat sini. Kereta aku banyak pun tak guna, rumah aku besar pun tak ada manfaat kalau aku dah mati. So kita akan menangis. Dan yang paling utama, inilah dia RNR sebelum aku pergi ke negeri kekal abadi. Tapi tak tahu jadi RNR ataupun tidak. Kan ada orang rehat dan rawat, tapi kita risau PP, azab dan sengsara. Dia bukan rehat dan rawat. Na'udzubillah. Sebab Nabi kata, barang siapa selamat dekat sini, maka untuk urusan lepas tu jadi mudah. Tapi barang siapa sangkut dekat sini, untuk urusan selepas tu akan jadi lebih perit dan juga lebih memilukan. Na'udzubillah min zalik. Tak maulah. Jadi betulkan niat kita pergi ziarah kubur. Kalau kita kata rindu pun rindulah. Kita dah bahas itu hari. Bila Nabi kata la tabki, kan? Nabi kata bila ada orang mati tak usah menangis. Fa innal mayyit yu'adzib bi bukail hayy. Sesungguhnya orang mati akan diazab kerana tangisan orang hidup. Tapi bila Nabi pegang Ali bin Abil As, cucu Nabi itu kan, tiba-tiba Nabi pun menangis. Betul tak? Padahal Nabi kata tak usah menangis. Tapi tiba-tiba Nabi pun menangis. Nabi teriak. Orang bertanya, ya Rasulullah, ma hadha, ni tangisan apa ni? Nabi pun kata, inna hadhir rahmah. Sesungguhnya ini tangisan kasih sayang. So ada keadaan Nabi bukanlah cakap tak serupa bikin, tapi ada perlaksanaan tu yang kadang-kadang tak mampu. Kita nak kawal dia keluar juga. Tapi Nabi bagi tahu ini bukan tangisan meratap, tapi dia tangisan apa kita panggil, kasih sayang. Samalah kita kalau kita rindu sangat nak pergi ziarah kubur, pilah. Tapi jangan sandarkan asal rindu kena pergi kubur. Asal rindu kena pergi kubur. Tak betul lah kaedah gitu lah. Kan? Maknanya katanya, kalau saya buat sedikit pembacaan berkenaan si mati ni, benda yang sangat mereka minta daripada orang hidup adalah ucapan salam. Sebab tu bila kita pergi kubur, benda yang Nabi SAW suruh Aisyah buat adalah sampaikan assalamualaikum ataupun assalamu ala ahli diyar. Kalau
kau pergi ke perkuburan Baqi', doakanlah mereka. Aisyah kata, doa yang macam mana? Maka Nabi pun kata, assalamu ala ahli diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lalahiqun. Hadis riwayat Muslimah. Jadi benda yang ditunggu-tunggu oleh si mati, ucapan salam. Dan yang kedua, istighfar. Istighfar maksud dia minta ampun. Dan yang ketiga yang sangat-sangat ditunggu oleh si mati adalah banyaknya doa daripada orang hidup. Bukan setakat minta ampun untuk dia, tapi doa daripada orang hidup. Jadikan kuburnya luas, jadikan kuburnya terang, jadikan kuburnya taman-taman syurga, gembirakan beliau, bagilah rezeki untuk si mati. Mereka tunggu doa tu. Jadi tak semestinya nak kena bergendang kat kubur. Bukan tak semestinya, tak ada anjuran pun pasang lampu lilap-lilap kat tanah perkuburan dekat makam mana-mana ke, atas kapasiti tawassul dan semisalnya. Na'udzubillahi min zalik. Kalau tidak, Nabi dah suruh sahabat-sahabat buat dah dekat mana? Kat Baqi' ataupun dekat syuhada Uhud. Nabi setiap minggu sekali Nabi pergi Uhud, betul? Nabi kata apa? Hadza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Bukit ni kami mencintai dia dan dia mencintai kami. Kan? Kalau Nabi sampai kat tanah perkuburan Uhud tu, Nabi akan sebut assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin. Nabi baca doa yang macam kita biasa baca itulah. Jadi tak ada sekali pun Nabi kata bawakan gendang untuk aku hiburkan si mati. Maafi syai', tak ada sekali pun. Cuma Nabi SAW bila sampai tu, Nabi kata aku terkenang kepada Nusaibah. Kan? Nusaibah, wanita yang berjuang bermati-matian, tugas dia hanya rawat orang sakit. Kalau ada tentera Islam sakit, Nusaibah ni yang akan rawat. Tapi bila masuk pada peperangan yang kedua, dia pula angkat pedang mempertahankan Nabi SAW. Jadi tak ada pun Nabi suruh bawa kerincing nak main untuk Nusaibah, tak ada pun. So apa yang berlaku? Nabi SAW doakan kepada syuhada Uhud. Allah Ta'ala alam. Okey, settle. Kita pergi kepada tajuk yang berikutnya pada muka surat 282, iaitu ad-du'a lil mayyit ba'da dafni, iaitu doa setelah pemakaman si mati. Jadi biasalah bila dah selesai ditanam, dikambus, jenazah, tanahnya telah diratakan, makanya di sana Nabi SAW ajarkan kepada kita untuk mendoakan si mati. Doa setelah pemakaman si mati. Hadis yang bakal kita dengarkan ini datang daripada siapa? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Jarang Sayyidina Uthman ni riwayat hadis. Kalau kita biasa baca kitab hadis kan, kita akan jarang jumpa nama Sayyidina Uthman. Sebab Sayyidina Uthman ni betul dia sahabat Nabi SAW, tapi kita juga tahu beliau adalah seorang businessman. So dia sibuk lah. Jadi boleh jadi kebiasaan untuk waktu dia berada dengan Nabi SAW tu tak banyak macam sahabat-sahabat yang lain, Abu Hurairah ke, Huzaifah al-Yamani ke, Mu'adz bin Jabal ke, itu selalu duduk dengan Nabi. Tapi Uthman bin Affan ni jarang-jarang. Di antara hadis yang kita biasa baca diriwayatkan oleh Sayyidina Uthman, khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kalian orang yang baca Quran dan mengajarkan Al-Quran. Baik, dan hadis yang kita bakal dengarkan ini pun diriwayatkan daripada Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Apa katanya? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza farigha min ad-dafn al-mayyit waqafa alaihi faqala. Menjadi kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika selesai menanam ataupun kita panggil apa? Menyimpan jenazah, maka Nabi akan berdiri di sisi kuburan tersebut, kemudian Nabi pun berdoa. Apa doa yang kita nak kena baca kalau dah selesai tanam? Di sinilah kita sebut sama-sama, Allahumma ghfir lahu, Allahumma ghfir lahu, Allahumma thabbithu. Kena gigit lidah huruf tha kan. Thabbithu. So biar dia jadi maknanya tepat kan, dia bukan huruf sin. Jadi dia pakai huruf tha. Jadi dalam hadis ini ataupun dalam doa ini, bila Nabi berdiri di sisi kuburan, Nabi pun sebut Allahumma ghfir lahu, duhai Allah, ampunilah si jenazah. Allahumma thabbithu, ya Allah, berilah ketetapan kepada jenazah. So ini kalau jenazahnya lelaki ke perempuan? Kalau perempuan kita ganti dengan Allahumma ghfir laha, Allahumma thabbitha. Boleh? Cantik. Kalau ramai, ganti hum. Kalau dua orang, huma. Allahumma ghafir lahuma, Allahumma thabbitshuma. Kalau ramai, Allahumma ghafir lahum, Allahumma thabbitshum. Sebab tu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala,
Sekurang-kurangnya, kalau kita rasa tak kuat sangat nak belajar bahasa Arab ni dalam-dalam, sekurang-kurangnya kita belajarlah dhamair. Apa dia dhamair? Kata ganti nama. Huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antunna, ana nahnu. Jadi sekurang-kurangnya supaya kita tahu saat kita nak baca doa untuk orang yang ada depan kita ataupun tak ada dekat depan mata kita, kita tahu kata ganti namanya nak pakai apa. Hu ke, ha ke, ka ke, ki ke, kum ke, kunna ke. So kan, sekurang-kurangnya kita tahulah ayat Quran ni kenapa disebut begini. Kenapa hadis ni sebut macam ni. So kita tahu. Macam yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dekat sebuah tanah perkuburan tu, Nabi nampak ada seorang perempuan menangis dekat sisi kubur kan. So Nabi pun kata innalillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Kemudian Nabi kata faltasbiri wal tahtasibi. Faltasbiri wal tahtasibi. Nabi kata sabarlah, berharaplah. Kemudian perempuan tu marah balik ya. Dia tak tahu tu Nabi kan. So dia kata, kau tak rasa apa yang aku rasa. So Nabi pun terus berjalan kembali. Sampailah ada orang tegur, kau tahu tak kau cakap dengan siapa tadi? Perempuan tu kata, aku tak tahu, aku tengah sedih ya. Jadi orang tu pun kata tu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka perempuan tadi pun tunggu dekat tepi rumah Nabi. Bila Nabi keluar, dia pun minta maaf. Sebab itu Nabi kata as-sabru, yang dinamakan kesabaran itu bila berlaku? Inda sadmatil ula, pada pukulan yang pertama. Memanglah kita kadang-kala tengah kena awal-awal tu yang bukanlah terbaik, maksudnya time tu lah kita betul-betul nak all out kita punya kemarahan tu lah. Maki hamun, jari tengah duk naik, tangan ni duk angkat-angkat macam-macam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apa kepada kita? Laisas syadidu bisur'ah. Orang kuat ni bukan orang yang menang dalam tinju. Wa innamas syadid allazi yamliku nafsahu 'indal ghadab. Orang yang betul-betul kuat ni kata Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang mampu mengawal dirinya di awal-awal kemarahan. Siapa sahaja tak pernah marah. Takkanlah kita punya logik akal Nabi kena baling batu kayu najis Nabi tak marah. Betul tak? Tapi dek kerana Nabi betul-betul rahmatan lil alamin, bila Allah Taala sebut kepada Nabi wallahu ma'as sabirin, maka Nabi betul-betul nak jadi orang yang applykan apa yang Allah Taala sampaikan. Jadi kita pun macam itulah. Kita belajar sunnah ni kadang-kala semakin kita hidupkan Quran dengan sunnah, semakin banyak cacian dan tuhmahan kita duk dapat. Maka dengan itu yang kita nak kena lebih banyak muhasabah tadi tu. Kan? Aku ni hanya nak memenangkan pendapat aku sahaja ke? Ataupun aku nak kata aku paling betul, orang lain paling salah. Tak betul juga gitu. So ada benda kita nak kena raih, ada keadaan kita, walaupun kita kata dalam diri kita, kalau aku berdebat ni confirm aku menang ni. Sebab dalil hujah ada kat dalam kepala aku, dalam kitab aku ni. Tapi ada keadaan kita memang diminta untuk sabar dulu. Sebab ada orang kadang-kadang dia bercakap tanpa ilmu, tanpa waras. Dia tak sedar pun. Tapi sampai suatu waktu tiba-tiba dia tertampar sendiri. Kita ada waktu dan peluang untuk bagi nasihat dekat dia. Sebab tu dakwah bukan untuk paksa. Dakwah hanya sebatas menyampaikan. Tak boleh. Anak-anak kita dah besar-besar, jiran-jiran kita dah tua-tua bangka, tak pergi semayang, kita pergi grip kepala dia. Tak boleh. Itu bukan tugas kita. Nak pergi tarik telinga dia sampai masuk, ambil uduk. Tak ada. Tugas kita, wa ma'alaika illal balagh. Tugas kau sampaikan sahaja. Dah masuk waktu ni, jom semayang. Tadi baru azan padahal dah dengar dah kan. Semua orang dengar. Dah azan jom. So, sebatas itu je lah. Kemudian, selain daripada mengajak, ada waktu kalau di meja kopi ke, di kedai makan ke, cubalah buka-buka hadis berkenaan dengan anjuran semayang jamaah, ancaman orang yang meninggalkan solat. So bukalah. Time itulah waktu kita yang terbaik untuk dakwah. Tapi kadang-kadang duk di kedai kopi, duk cerita pasal bola tak habis-habis. Kan, kita pun sama naik, tak salah nak cerita pasal bola, nak cerita 9-0 ke apa, cerita pilah. Tapi dalam waktu yang sama, selit-selit ajakan. Sebab boleh jadi waktu tu waktu yang munasabah nak dakwah. Boleh? Allah Ta'ala alam. Jadi kita tengok ni, Nabi SAW kata apa? Kalau kita dah tanam si mati, yang kita kena sebut Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu. Ni tadi kita dah meleret ke cerita tadi tu, pasal hu tu aja. So sekurang-kurangnya jamaah sekalian, belajarlah dhamair. Kalau kata beratlah nak belajar maf'ulun bi, maf'ulun li ajli, maf'ulun mutlaq, dan semisalnya kita rasa berat dan nak belajar benda-benda ni kan.
fa'il, naib fa'il, khabar inna, khabar kana, isim inna, isim kana, munada, mahzuf. Berat dah Ustaz, tak boleh terima dah. Itu alasan kita je kan, tak boleh terima tu. Padahal kalau kita bawa hati kita, insya-Allah boleh terima. Tapi kalau kita rasa sekurang-kurangnya aku nak mendalami kefahaman dalam etika berdakwah, jangan tinggallah walau sebatas dhamair. Huwa huma hum, hiya huma hunna sampai habis tadi. Baik. Apa lagi yang berlaku? Berikut hadis lengkapnya, iaitu penuturan Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu apabila Nabi selesai mengebumikan mayit, baginda biasanya berdiri sejenak di sisinya lalu bersabda, "Istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al." Jadi yang kita bacakan tadi bentuk anjuran yang disebutkan oleh Nabi. Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu. Tapi yang biasanya kata Uthman bin Affan bila Nabi berdiri dekat tepi kuburan, maka yang Nabi sebut adalah istaghfiru li akhikum. Minta ampunlah kepada Allah untuk saudaramu. Ahlan wa marhaban. Yang baru hadir, sila duduk-duduk, mafi muskilah. Insya-Allah. Hari ni saya happy ya, kawan-kawan daripada jauh-jauh semua pakat-pakat mai. Alhamdulillah. Barakallahu fiikum. Semoga setiap langkah yang kita lakukan akan mengangkat darjat kehidupan kita, dan moga-moga Allah hapuskan kesalahan-kesalahan diri kita sepanjang kita hidup atas muka bumi ini. Amin ya rabbal alamin. Jadi kepada yang baru hadir, kita masih lagi berada di bawah tajuk doa setelah pemakaman mayat. Bila mana ada orang wafat, maka kita nak kena doakan dia. Sebab di dalam hadis ini anjuran Nabi sallallahu alaihi wasallam berbentuk perintah. Nabi kata istaghfiru. Waw dekat belakang itu wawul jamaah. Sebab tu kita kata tadi, kalau kita belajar dhamair, kita tahu kat belakang tu ada wawul jamaah, menunjukkan kepada kita semua sekali. Bukan seorang-seorang aja. Nabi tak kata istaghfir. Tak. Nabi kata istaghfiru. Kamu semua yang ada dekat kubur ni, mintalah kepada Allah pengampunan untuk siapa? Li akhikum, untuk saudara kamu. Sebab apa? Fa innahul ana yus'al. Sebab sekarang ini saudara kamu sedang disoal siasat oleh siapa? Malaikah. Okey, kita dapat lihat dekat sini ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya terlepas tadi. Was'alu lahu tathbit. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah taala berikan kepadanya ketetapan. Nabi suruh kita buat dua di sisi kuburan. First kali kita minta kepada Allah, ya Allah maafkan dia. Dan yang kedua kita minta, ya Allah tolong bagi dia ketetapan. Sesungguhnya soalan-soalan di dalam kubur, kita dah tahu ke belum? Hari ni? Tahu dah. So jelas Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apabila kita masuk ke dalam kubur, soalan yang akan ditanya adalah man rabbuka wa man nabiyyuka. Dan siapa lagi? Wa ma dinuka. Tapi biasanya kalau kita duk dengar kan, old school, old timer, zaman-zaman dahulu kalau mereka baca talqin kan dekat kubur kan. So mereka kata apa? Ma rabbuka. Ma rabbuka wa ma nabiyyuka kan. Sebab apa jadi macam tu? Sebab mereka sendiri pun hanya sebatas baca teks. Kalau mereka baca dengan hati, dengan ilmu, mereka tak akan kata ma rabbuka. Sebab Tuhan bukan objek. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala cerita pasal aku ni, Allah kata aku ni adalah huwa, dia. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Al-Jabbar, Al-Muhaimin, Al-Quddus, As-Salam. Aku ni Maha Perkasa, Maha Dermawan, Maha Baik. Allah cerita aku ni adalah Tuhan kalian. Jadi soalan yang sepatutnya terbit bukan ma rabbuka, apa Tuhanmu. Nanti orang kata sanitizer lah, orang kata spek mata lah. Tak, Tuhan bukan bersifat objek. Jadi soalannya man rabbuka. Jadi boleh jadi orang dulu-dulu dia tak tahu kot, ataupun dia duk dengar nun mati bertemu ra kan jadi idgham bila gunnah. So dia jadi marabbuka, marabbuka. So dia duk ingat soalan tu pun ma rabbuka. Sebenarnya bukan ma tapi man. Sama macam soalan yang kedua, man nabiyyuka. Siapa nabimu? Dan dia bukan ma nabiyyuka. Boleh? Dan yang ketiga, baru betul ma dinuka, apa agamamu. So soalan ini sebenarnya hari ini kita memang dah tahu dah. Memang dalam hadis pun ada soalan tersebut. Diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi saya sangat yakin setinggi apapun keilmuan kita, yang bakal menjawab di alam kubur nanti bukan mulut, tapi amalan-amalan kita yang akan mempersaksikan. Sebab itu kalau kita baca doa khatam Quran,
Apa kita baca? Waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sebab Nabi kata, Quran ini yang ada di sisi kita, dia akan jadi dua. Salah satu di antara dua. Sama ada hujjatan laka atau hujjatan alaika. Sama ada dia akan menjadi pembela kita ataupun dia akan menjadi pendakwa kita. Jadi nak jadi yang macam mana? Kita mestilah nak Quran tu bela kita. So nanti dalam satu hadis kalau kita baca kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaih, dia kata kepada kita nanti kalau kita dah mati kat dalam kubur akan ada datang satu sosok berwajah tampan, berpakaian serba indah. Sampai-sampai kita bertanya, siapa engkau? Maka dia kata apa? Aku adalah Al-Quran yang sering-sering engkau baca. Maka aku datang untuk menjadi pembelamu di hadapan soalan-soalan para malaikat. So dia nak bela kita. So nanti ada keadaan orang tu mati, tiba-tiba datang lelaki yang tak cantik pada raut wajahnya, pada penampilan dia. Dia kata, siapa engkau? Aku adalah Al-Quran yang kau biarkan, yang kau langsung tak usik, yang kau tak baca, maka aku akan dakwa kau di hadapan malaikat. Kalau kau cakap kau baca Quran dulu, aku dakwa. Tak. Dia simpan aku saja. Tak. Dulu waktu dia kahwin, dia buat aku jadi barang hantaran kahwin saja. Tu. So aku akan dakwa kau. Fa na'udzubillahi min dzalik. Tak mau teman-teman sekalian. Baik. Berkata Syekh Mula Ali Qari rahmatullahi alaih, bila Nabi kata istaghfiru li akhikum, mintalah kepada Allah pengampunan untuk saudaramu itu, maksud dia apa? Utlubul maghfirah li dhunubi akhikum, mintalah pengampunan kepada Allah untuk dosa-dosa temanmu al-mu'min, dan dia adalah seorang yang beriman. Sebab jamaah sekalian, sesoleh apa pun seorang insan, janggut dia panjang macam mana ke, jubah dia mahal macam mana ke, suara dia merdu macam mana ke, dia tetap seorang pendosa. Sebab Nabi kata apa? Kullu bani Adam khatta'un. Setiap anak Adam mesti buat salah dan silap. Jadi, untuk sesiapa saja yang wafat, maka kita dianjurkan untuk minta ampun kepada Allah. Untuk siapa? Untuk dirinya. So, Syekh Mullah Ali Qari kata, utlubul maghfirah li dhunubi akhikumul mu'min wa dhakaral akh. Kenapa disebutkan akh? Kan? Akhikum. Mintalah pengampunan kepada Allah untuk akhikum. Akhi ni maksud dia apa? Saudara. Kenapa disebut akhi dekat sini? Kata Syekh Mullah Ali Qari, lil atafi, untuk engkau menampakkan rasa simpati kau di atas kehilangan temanmu. Jamaah sekalian, dalam kehidupan ini orang yang betul-betul boleh bagi impak dalam hidup kita siapa? Mak ayah tak boleh bagi impak. Betul? Siapa boleh bagi impak dalam hidup kita? Kawan-kawan. Sebab itu Nabi kata masalul jalisus salih, orang-orang yang duduk dengan orang-orang yang soleh ini bagaikan dia berteman dengan si penjual minyak, kahamilil misk, macam dia duduk dengan orang yang jual minyak wangi. Sama ada dia diberikan hadiah ataupun engkau membeli minyak wangi itu daripada dia, dan akhirnya engkau akan dapat hasilnya wangi. Tapi keberadaan engkau bermajlis dengan orang-orang yang toleh, orang-orang yang jahat, asu, Nabi kata bagaikan orang-orang bagaikan engkau duduk bersama dengan si tukang besi, bersama dengan tukang besi. Sama ada engkau mendapatkan bau yang tak enak daripada besi tersebut ataupun baju engkau terbakar. Jadi sebab tu Nabi kata al-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum may yukhaliluh. Nabi kata apa? Setiap di antara kita senantiasa berada di atas landasan pegangan dan fahaman teman baik kita. Apa nak kena bikin? Falyanzur. Kamu kena tengok man yukhaliluh. Kamu kena cek dengan siapa kamu berteman baik. Sebab tu kawan-kawan sekalian, teman-teman yang dimuliakan Allah, sidang penonton sekalian, maka kita berharap kita ni dapat kawan yang baik-baik. Saat kita wafat, saat kita mati, ada di kalangan teman-teman kita yang soleh ni, dia sampai sanggup ketepikan sekejap waktu dunianya untuk datang ke sisi perkuburan kita, kemudian dia pun berkata, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ya Tuhanku, maafkan kawan aku, ampunkan dosa kawan aku, wahai Allah. Wa'afihi wa'fu anhu, ampunkan dia, maafkan dia, sejahterakan dia, wahai Allah. Rahmatilah dia di dalam kubur sana, ya Allah. So kita akan menjadi orang yang betul-betul pilih teman yang betul. Kita tak nak jadi orang yang salah pilih teman, sampai-sampai dekat dalam kubur ataupun di negeri akhirat kita kata apa? Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Aduhai celaka dan bodohnya aku. Kenapalah dulu aku hidup, aku pergi pilih dia ni dan dia ni sebagai BFF aku. Khalil, BFF, best friend forever.
Kenapa aku bagi pilih dia ni sebagai BFF aku? Laqad adallani 'anil dzikr. Sesungguhnya dia telah menyesatkan aku daripada Al-Quran dan juga sunnah. No, tak nak. Laqad adallani 'anis sabil. Sesungguhnya dia telah membuatkan aku terlencong daripada jalan kebenaran. Sebab tu dalam hidup ni orang yang betul-betul boleh bagi impact kepada kita adalah teman-teman. Sebab tu once kita tengok ada kawan kita tergelincir sikit, tariklah dia. Yang kau cakap ni dah melalut dah ni. Yang kau cakap ni kau dah mengumpat orang ni. Tarik tangan dia balik. Kalau kita tengok kawan kita buat benda baik, kita berazam nak buat lagi baik daripada dia. Ish, kawan aku hari-hari boleh baca 5 muka surat. Aku kena baca 10 muka surat. Begitu baru betul etika bersahabat. Dan kita berharap ketika kita mati nanti, orang-orang beriman boleh bagi syafaat kepada orang beriman yang lain. Kita berharap saat kita ni Allah Ta'ala takdirkan, na'udzubillahi min dzalik, masuk dalam neraka adanya teman-teman soleh yang pernah kita berhubung. Dia bertanyakan kepada Allah Azza wa Jalla, aina fulan, mana sahabat aku wahai Allah. Kan? Tapi dalam satu hadis, ada satu hadis tu kan Nabi kata, awwalu man tusa'aru bihin nar. Ada kumpulan manusia pertama yang dicampak masuk dekat dalam neraka. Kan? Apa yang berlaku kemudian dia dicampak masuk neraka sampai ke dasar neraka. Fatantaliqu aqtaba batnih. Terburai isi perut. Fayaduru fiha kama yadurul himaru firraha. Nabi kata isi perut dia ni keluar, kemudian ikat badan dia ni macam mana keldai mengelilingi kincir air. Pusing ikat badan dia. Kemudian berkumpullah fayajtami'u alaihi ahlun nar. Ahli-ahli neraka pakai berkumpul dekat dia, tengok kepada orang yang baru jatuh ni, terkeluar isi perut. Fayas alun. Mereka pun bertanya kepada lelaki tadi ni, alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Bukankah waktu kau hidup dulu kau tak habis-habis suruh kami buat baik dan kau halang kami daripada buat jahat? Maka dia kata apa? Bala. Kuntu amuru bil ma'ruf wa lam atihi wa anhaakum 'anil munkar wa atihi. Betul. Akulah orang tu. Aku yang suruh kalian buat baik tapi aku sendiri tak. Aku halang kalian jangan buat benda buruk tapi aku sendiri yang na'udzubillahi min dzalik. Sebab itu kita sangat berhajat kepada teman-teman yang boleh mengingatkan kita. Saya dah pernah banyak kali cerita berkenaan dengan soalan Habib Al-Jalab kepada Abdullah Ibnul Mubarak rahmatullahi alaih. Apa soalan dia? Apakah nikmat yang paling besar Allah bagi kepada insan? Ingat lagi tak? Apa jawab dia? Gharizatul aqal. Dalam banyak-banyak nikmat yang paling besar Allah bagi kepada insan, akal yang sihat. Fa'ilam yakun, kalau seseorang tu tak ada akal yang sihat, apa dia nak kena bikin? Husnul adab. Kita kena sedar diri kawan-kawan, teman-teman sekalian, kakak-kakak sekalian. Kalau kita rasa otak aku dah tak setajam dulu. Dulu kalau nak datang salat saut ni, Makcik Wes tak ada pun selamba kita boleh datang. Makcik Wes tu tak ada pun, turn right, turn left tu, kita boleh ingat dekat sini ada bonggol, kat sini tak ada bonggol. Tapi hari demi hari ingatan kita makin kurang. Nak menunjukkan betul lah kata Allah Subhanahu Wa Taala, huwallazi, dialah Allah Subhanahu Wa Taala, ja'ala lakum min dha'fin, menjadikan kalian daripada lemah. Summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwah, kemudian daripada kelemahan tu Allah Taala angkat darajat sampai kita kuat. Summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah, kemudian Allah kata setelah engkau kuat sampai waktu nanti engkau akan menjadi lemah kembali dan tandanya adalah bukan berjanggut, beruban. Dan uban ni tak kisahlah ada dekat janggut pun ada dekat rambut. Nabi punya janggut ada berapa? Ada janggut. Nabi punya uban ada berapa? Betul ha? Tak ingat? Alhamdulillah. Bagus Syahir. So ini di antara benda yang kita pernah bahas dekat dalam Syama'il Muhammadiyah dahulu. Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ada pun uban yang berada di janggut dan juga di rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu riwayat hanya ada 14 helai. Dalam sebahagian tak lebih daripada 20 helai. Dan dalam Al-Quran bila Allah Ta'ala kata awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi wa ja'akumun nadhir, tidakkah lagi cukup umur kami bagi kepada kalian dan telah sampai kepada kalian peringatan. An-nadhir, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kata apa? Nadhir tu apa? Syaib, uban. Peringatan yang paling jujur yang Allah bagi kepada insan, nak bagi tahu umur dia makin pendek adalah dengan tumbuhnya uban. Jadi sepatutnya teman-teman sekalian, semakin kita meniti usia tua ni,
kita makin beruban ini, sepatutnya kita makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di antara poin yang penting kata Abdullah Ibn Mubarak, kalau engkau punya akal dah semakin rendah, memori, kekuatan IQ engkau, berakhlaklah dengan akhlak yang baik. Fa illam yakun, kalau engkau rasa engkau tak mampu nak berakhlak dengan akhlak yang baik, maka carilah akhun syafiqun yastashirulah, seorang teman yang boleh bagi isyarat dan bimbingan kepada dirimu. Makin kita tua ni, nak kena cari teman-teman yang baik-baik, yang soleh-soleh. Dah zaman huha ni selesai dah. Zaman outing zaman panjat pagar ni semua habis dah. Takkanlah sampai ketua nak buat perangai yang sama lagi, kan? Na'udzubillah min zalik. So dia kata fa illam yakun, kalau dia dikelilingi oleh teman-teman yang tak semuanya baik. Kalau ada teman yang baik ni pun susah nak jumpa. Maka kata Abdullah Ibn Mubarak, sumtu kathir. Kasratus sumtu, kena banyak diam. Dalam hidup ni kena banyak diam. Jangan semua benda nak komen. Kawan tu masuk penjara, komen. Kawan tu tak masuk penjara, komen. Semua benda nak komen. Jangan. Kalaulah dia kata juga fa'ilam yakun, kalau dia asyik nak komen semua benda, apa yang patut dia buat lagi? Mautun ajil. Lebih baik dia cepat mati ya. Ini bukan saya kata, Abdullah Ibn Mubarak kata. Lebih baik cepat mati. Sebab langsung tak ada manfaat untuk bumi. Tak ada manfaat. Otak dah tak kuat. Akhlak tak ada, kawan dengan orang jahat, semua benda nak komen, hanya menyemak-nyemakkan bumi saja. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka disebutkan dekat sini wa dzakaral akh lil atafi. Tak lain tak bukan Syekh Mullah Ali Qari kata, kenapa disebutkan, kenapa Nabi kata is'alu li akhikumut tathbit, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit. Kenapa disebutkan akh dekat sini? Sebab al-ataf, untuk engkau menampakkan rasa simpati. Sebab tu kita kena jadi orang soleh. Kawan pun dengan orang yang soleh. Maka ketika itu kita sangat berbahagia ketika ada teman-teman yang soleh ini simpati dengan kita dan dia tahu apa jalan aku nak kena buat sampai kawan aku yang baru mati ni dapat manfaat dalam kubur. So dia buat dua lah. Dia minta ampun, kemudian dia minta apa yang kedua tadi? Sabat. Sabat ni maksud apa itu? Ketetapan. Sebab itu Al-Imam Syafi'i rahmatullahi alaih dia kata apa kepada kita? Aslul ilm at-tathbit. Dasar kepada ilmu itu adalah ketetapan. Apa maksud ketetapan? Kau kena cari cikgu yang betul. Kau kena cari kitab yang betul. Kau kena cari orang-orang yang betul untuk engkau dapat ilmu ni. Sebab kita dapat lihat hari ni ramai golongan artis nak berubah. Betul? Tapi dia tak jumpa dengan yang namanya tathbit. Dia tak jumpa dengan orang yang betul. Dan akhirnya kita boleh lihatlah fitnah kembali kepada agama. Dia tak sedar, dia pakai pakaian agama, terkinja-kinja, melompat-lompat, berjoget-joget. Kan? Dan kata Imam Syafi'i, wasamaratuhu as-salamah. Dengan jalan kau dapat ilmu yang betul dan tepat daripada orang yang betul dan tepat, hasil daripada itu engkau akan selamat. As-salamah. So kalau kita nak selamat, itu Imam Syafi'i kata, man arada dunya fa alaihi bil ilm wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilm wa man aradahuma fa alaihi bil ilm. Barang siapa nak dunia kena ada, siapa nak akhirat kena ada. Kalau siapa nak kedua-duanya pun kena ada. Tapi ilmu yang sabit lah, yang tasbit lah, ilmu yang betul lah. Bukan kita sandarkan kepada ilmu yang tak ada manfaat. Ilmu berjoget lah, ilmu menari lah, ilmu muzik lah, dia tak ada manfaat. Tak ada manfaat dekat dunia, tak ada manfaat dekat akhirat. Na'udzubillahi min zalik. Baik, settle dekat situ. Kita lihat baginda sallallahu alaihi wasallam, beliau biasanya berhenti sejenak di sisinya, yakni di pemakaman mayit. Kemudian Nabi pun kata keteguhan. At-tathbit tu maksudnya keteguhan dalam menjawab pertanyaan di dalam kubur. Di antaranya soalan yang bakal didapatkan oleh setiap yang mati, man rabbuka wa ma nabiyyuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka. Siapa Tuhanmu, siapa nabimu, dan juga apa agamamu. Okey, dengar baik-baik sebagai penutup. Wa hadha ad-du'a urida mutlaqan min ghairi taqayyudin bi marratin aw marrataini aw thalath, falau da'a al-muslim li akhihi al-mayyit marratan wahidah kafa dhalik, walau da'a bihi thalathan fa huwa afdal, li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana min hadiyihi annahu idza da'a thalathan, rawahu Muslim. Doa ni nak bagi petunjuk kepada kita jemaah sekalian, bila ada orang-orang mati, dia tak ada jumlah nombor yang ditetapkan. Bila Nabi kata is'alu li akhikum
is'alu istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit. Seberapa banyak kali kau nak minta ampun kepada Allah untuk saudara kau, silakan. Seberapa banyak kali pun kau nak minta ketetapan untuk saudara kau, silakan. Dia tak ada jumlah nombor yang tepat. Falau da'al muslim li akhihil mayyit, kalau seorang muslim mendoakan ke atas mayat kawan dia marratan wahidah, walaupun sekali sahaja, kafa bidzalik, cukup dah. Kita pergi ziarah kubur teman kita, kita pun sebut Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Sekali gitu je, cukup dah. Walau da'a bihi thalathan fahuwa afdal. Tapi kalau engkau doa 3 kali, itulah yang lebih afdal dan juga utama. Li'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana menjadi petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana min hadihi, yang selalu dilakukan oleh Nabi, annahu idza da'a thalathan. Kalau Nabi berdoa, Nabi akan ulang sebanyak 3 kali. Sebab tu kalau kita baca doa rukuk, doa sujud, kita akan jumpa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Wallahu taala a'lam. Jadi insya-Allah untuk pertemuan akan datang kita akan masuk tajuk yang baru, iaitu doa ziaratil kubur, doa menziarahi kubur. Ada soalan ke tak ada soalan? Jelas semuanya insya-Allah? Silakan Kak. Kalau didatangi oleh orang soleh, ada hadis. So itu dalam bab solat jamaah, solat janazah. Hatta Nabi SAW pernah nyatakan kan, bila ada satu jenazah lalu dekat depan Nabi, dan saya pernah baca dekat tanah perkuburan dahulu, bila ada satu jenazah lalu dekat depan Nabi dan para sahabat, tiba-tiba orang-orang ramai memuji orang soleh ni. Kemudian Nabi pun kata wajabat. Sayyidina Umar ketika dia tengok urusan itu, dia kata, ma wajabat alaihi ya Rasulullah, apa yang wajib wahai Rasul? Nabi kata wajabat alaihil jannah, wajib untuk dia masuk dalam syurga. Satu lagi jenazah lalu, orang-orang pakat keji, pakat kata tak baik pasal dia. Nabi pun kata wajabat. 3 kali Nabi ulang. Sayyidina Umar tanya, kenapa? Apa yang wajib? Wajabat alaihin nar, wajib bagi Allah masukkan dia ke dalam neraka. Antum, kata Nabi, antum syuhada ulillahu fil ard, kalian semua adalah penyaksi Allah di atas muka bumi. Faham tak? Jadi kita kena cari orang-orang baik ni, untuk kita tampilkan kebaikan kepada mereka, dan kita ambil kebaikan mereka untuk diri kita. Sebab nanti kalau kita mati, kita berharap ada teman-teman kita kata, arwah dulu waktu hidup memang seorang yang dermawan, arwah dulu memang seorang yang hidup orang yang baik. So Nabi kata antum syuhada ulillah fil ard, kalian merupakan penyaksi Allah di atas muka bumi. Tapi kalau kita duk lepak dengan kawan-kawan kita yang mulut puaka, apa lagi perangai tak apa-apa kan, nanti dia cerita dulu arwah waktu hidup dulu dia main judi dengan aku kuat so tak jadi juga. Faham tak? So tak nak macam tu. Arwah dulu depan orang bukan main, belakang aku todi ramai-ramai dengan kawan-kawan. Tak jadi juga. So sebab tu kita berhajat dengan teman-teman yang soleh. Once kita wafat, ada kawan-kawan yang bagi wasiat dan juga nasihat. Wallahu ta'ala alam. Ada soalan lain? Siapa? InsyaAllah datang lagi sahabat kita. Barakallahu fikum. Okay, ada soalan lain? Mafish? Kalau tak ada, kita nak berhenti kat sini. Silakan, Pong. Masih boleh baca lagi. Mafi muskilah. Tak jadi masalah. Selama mana kita sampai ke tanah perkuburan, kita ada anjuran untuk mendoakan jenazah tersebut. Walaupun Nabi cakap itu ketika, ini khususiyatin nubuwah. Allah nak bagi kepada Nabi khususiyah. Nabi tahu orang ni dah kena soal. Maka Nabi kata kepada yang masih berada di tanah perkuburan tu, mintalah kepada Allah semoga dia diampunkan, dan juga mintalah kepada Allah semoga dia diberi ketetapan untuk menjawab soalan-soalan yang dah bocor ni. So kalau kita datang lewat sehari 2 minggu ke selepas itu, once kita datang kat tanah perkuburan, kita masih lagi boleh doa, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Allahumma thabbithu, bagilah ketetapan kepadanya wahai Allah. Boleh. Wallahu ta'ala alam. Yang baik pasti datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang lemah datang daripada diri saya dalam menyampaikan. Panjang umur, murah rezeki, kita bertemu lagi.
Yang baik datang daripada Allah Ta'ala, yang lemah datang daripada diri saya. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.